Assalamualaikum, I'm Raja Shahnaz. I'm a 51-year-old investment banker. This is my first time trying out a beetroot ice cream. I have to say that the color is amazing. And it's a good option for those who are looking for a healthy option of ice cream. It's not sweet and it's full of antioxidants. Good for your health. Thank you. Wah kepada ini menteri Iman. Saya makan hari ini, saya rasa ia aiskrim yang bagus, sihat, healthy disebabkan dia tanpa gula dan rasa dia unik, tak ada dalam market kat Malaysia saya rasa. So boleh diketengahkan lah. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Zura, umur saya 33 tahun. Okay, saya nak cuba sekejap eh. Aiskrim ni dia sedap. Warna dia pun cantik. Kalau tengok kat sini memang cantik. Aiskrim ni kalau saya rasa dia sesuai untuk pada golongan-golongan yang tengah diet, jaga pemakanan, yang ada penyakit kencing manis ke, sangat sesuai. Okay. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Raja Muhammad Raki, berumur 9 tahun. Rasa aiskrim ini sedap dan sihat. Korang try lah di rumah.